Baker-baker semua. Okey, yang mencari bahan bakeri area Pulau Indah. Okey, di kampung Pergi Nenas. Jangan lupa singgah di Vanillaa Lavender HQ. Kat sini korang boleh dapat bahan-bahan bekalan korang. Korang nak penuhi resipi korang, nak masak baking apa semua. Kedai bakeri ini akan membantu anda. Okay. Jumpa Puan Roza dan atau Cik Amin. Guys, dari dark compound chocolate, dark compound chocolate. I'ma make it burn.